Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej kemerada menunjukkan keadaan cuaca hujan yang masih lagi berlaku di beberapa kawasan di sekitar pantai timur Semenanjung. Oleh itu, amaran cuaca buruk yang dikeluarkan sebelum ini masih lagi berkuat kuasa melibatkan beberapa daerah di sana, iaitu di sekitar Hulu Terengganu, Dungun dan Kemaman bagi negeri Terengganu dan juga di sekitar daerah Kuantan bagi negeri Pahang. Keadaan hujan lebat dijangka masih lagi mampu untuk berterusan di sekitar kawasan-kawasan berkenaan khususnya. Oleh itu, orang ramai khususnya di kawasan yang berkedudukan rendah dan di kawasan yang kerap banjir dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dengan keadaan cuaca semasa. Dan bagi negeri Sabah juga, amaran cuaca waspada turut dikeluarkan di beberapa bahagian di negeri berkenaan dengan keadaan hujan lebat yang dijangka masih lagi mampu untuk berlaku sehingga esok 20 Disember. Untuk negeri Sarawak juga, amaran cuaca waspada turut dikeluarkan terutamanya melibatkan bahagian-bahagian yang lebih tertumpu di sepanjang kawasan pesisir pantai negeri berkenaan. Namun keadaan amaran di sekitar negeri Sarawak ini hanya dijangka akan bermula pada esok harinya. Selain itu, amaran angin kencang dan laut bergelora juga masih lagi berkuat kuasa melibatkan kawasan-kawasan perairan di sekitar rantau negara dengan kelajuan angin yang boleh mencecah sehingga 60 km sejam dan juga ketinggian ombak yang boleh mencapai sehingga 4.5 meter. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.